penerbangan 5 kali seminggu ke Melaka oleh syarikat penerbangan tambang murah di dari Singapura, Scoot bakal merancakkan lagi kedatangan pelancong asing sempena Tahun Melawat Melaka 2024 TMM 2024. Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof memaklumkan ia juga satu perkembangan positif bagi operasi lapangan terbang antarabangsa Melaka di Batu Berendam. Pelancong-pelancong dari luar negara boleh datang ke Melaka dengan mengadakan konektiviti via Singapura ke Melaka dalam kekerapan 5 kali seminggu. Jadi ini adalah satu perkembangan yang baik. Lapangan terbang antarabangsa Batu Berendam akan kembali aktif dan kita juga tengah berunding dengan beberapa syarikat lain untuk dapat memberikan lagi penerbangan-penerbangan baru yang bakal kita kaji ke, daripada keberkesanan sudut ekonominya nanti. Sehingga Julai lalu, Melaka menerima kedatangan 8.7 juta pelancong dengan 6.6 juta pelancong domestik dan 2.1 juta pelancong asing. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Mata Fair Melaka 2024 di Bandar Hilir Melaka. Mata Fair yang berlangsung selama 3 hari ini menyasarkan nilai jualan RM15 juta.